KPM. Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar penonton-penonton sekalian? Kembali dalam Road to Success SPM 2021. Apa khabar dan semua anda bersama dengan saya Aiman Sufian akan menemani anda dalam subjek kita pada hari ini, kesusasteraan Melayu Komunikatif. Tapi sebelum kita mula kelas, pastikan anda memakai pelitup muka, kalau bercakap tu jaga penjarakan fizikal dan yang paling penting sebelum buat apa saja pakai cecair pembasmi kuman. Baik. Anda mesti nak tahu kan dengan siapa kita akan belajar pada hari ini? Jom kita saksikan profil guru kita. Kita ada di studio bersama dengan cikgu Hizam. Apa khabar cikgu? Alhamdulillah sihat ya man. Okey, alhamdulillah hari ini kita nak belajar subjek kesusastraan Melayu komunikatif. Ya, Okey, cikgu datang daripada jauh cikgu ya? Ya saya. Daripada mana cikgu? Uh, negeri Perlis. Wow, daripada negeri Perlis datang ke sini semata-mata nak memberikan kita ilmu. Baik cikgu. Ah, apa pandangan cikgu tentang subjek kita pada hari ini cikgu? Uh, subjek ni adalah satu subjek yang sangat menarik, dekat mm -hmm. dekat dengan diri dengan pelajar. Yeah. Di pelajar boleh terhibur sebenarnya. Okey cikgu, baik kita dah bersedia dah dengan murid-murid kita yang akan menyertai kelas kita oh. pada hari ini. Okey cikgu, boleh kita kenalkan mereka oh, boleh. dan mereka pun rasanya dah bersedia dah nak bersama dengan kita. Ha, ah, jom kita saksikan dah ada ke mereka bersama dengan kita? Okey. Ha, nampaknya mereka pun masih bersedia di luar kelas agaknya cikgu. Ha, yeah. sebelum mereka nak masuk ke dalam kelas, tapi sebelum tu cikgu, ha, dah ada dah pun. Okey, cikgu, yang pertama ni kita nak berkenalan dengan mereka boleh cikgu? Boleh, silakan emak. Yang pertama siapa cikgu? Ah, uh, Syafika. Okey, Syafika boleh kenalkan diri sikit Syafika. Ah, ah, ha. ha, buka mikrofon dulu. Assalamualaikum. Oh. Nama okay. saya saya Syafiqa daripada Sekolah dengan Kebangsaan Salam Polis. Hmm, dan yang seterusnya? Assalamualaikum. Nama saya Syafiqa Erina Ruti Syafiqa Najwa daripada Sekolah Kebangsaan Salam Polis. Okey, ah, ha, daripada Perlis kedua-duanya cikgu kan? Yes, say. Baik. Dan kita nak belajar tentang uh, Uh, apa tu, cikgu so, tajuknya? Ya, yeah, pengenalan format. I pengenalan is. format selepas ini. Tapi kita berehat seketika. So, ya, yeah, baik. Jangan ke mana-mana murid-murid. Kita kembali selepas ini dalam Road to Success SPM 2021. Kembali selepas ini. Didik TV KPM Hai, nama saya Najah Hanim. Saya merupakan calon SPM 2021. Saya mengambil aliran sastra. Uh, sebab cara yang diajar oleh Cikgu sangat-sangat enjoy dan mudah difahami sebab bahasa sastra ni dia tak dekat sama dengan bahasa Didik TV KPM Didik TV KPM Didik TV KPM Alright, kembali dalam Road to Success SPM 2021. Okey cikgu, sebelum kita nak mulakan pembelajaran kita pada hari ini cikgu, jom sama-sama kita buat SOP terlebih dahulu. Silanya. Alright, silakan cikgu. Ah, sebelum nak buat apa-apa, kita kena pakai cecair pembasmi kuman. Silakan cikgu. Ya, baik. Okey. Dan seterusnya saya pula cikgu. Ah, tapi bila dah pakai ni cikgu, ah jangan kita buang merata-rata pula face mask kita Betul. kan? Ah dipersilakan untuk buka cikgu. Aa, kita simpan di tempat yang selamat aa, Sebagai contoh plastik Ataupun kita boleh letak juga di poket kita Okey okay, cikgu Hari ini kita nak belajar satu topik yang cukup menarik Iaitu berkaitan dengan subjek kesusasteraan Melayu komunikatif, komunikatif. Ya. Okey cikgu aa, Subjek ini ya, Adakah pilihan murid-murid Ataupun subjek ni, Alah takutlah nak ambil Takut tak boleh skor cikgu Betul Uh, subjek ini adalah subjek yang diperkenalkan dan uh, terpulang kepada pihak sekolah untuk menawarkan kepada mm -hmm. pelajar tingkatan 4 dan tingkatan 5 oh, yang merupakan okay. satu mata pelajaran elektif SPM oh, maknanya pilihan lah kepada pelajar nak ambil ataupun tidak yes, Okey, cikgu, tanpa buang masa lagi cikgu, cikgu boleh terus ke skrin yes, dan masalah. kita akan mulakan pembelajaran selepas ini dan kepada murid-murid sekalian anda jangan ke mana-mana, pastikan anda ada buku tulis bersama dengan anda supaya nota-nota yang penting tu kita boleh tulis dan pastikan kita boleh dapat ilmu yang akan cikgu sampaikan pada hari ini Baik cikgu Baik, Tanpa melengahkan masa lagi Dipersilakan cikgu untuk memulakan kelas kita okay. pada hari ini Dipersilakan cikgu Okey. Terima kasih Iman uh, Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Murid-murid uh, uh, yang berada di SMK Sanglang Syafiqah dan Erina Juga murid-murid uh, di seluruh negara Alhamdulillah uh, berkesempatan hari ini Diberi rezeki oleh Allah SWT untuk sama-sama berkongsi sebenarnya. Bukan nak mengajar pun. Tapi berkongsi uh, untuk pengenalan format uh, SPM ke Melayu Komunikatif 2612. Okey. So, uh, lebih dahulu uh, pengenalan uh, format SPM Kesusasteraan Melayu Komunikatif ini. Saya mulakan dengan... Uh, Uh, teks dahulu okay. uh, jadi Aiman uh, seperti mm -hmm. mana yang kita bincang tadi uh, ini adalah satu mata pelajaran yang diperkenalkan untuk pelajar tingkatan 4 dan 5 Aha. jadi sekolah-sekolah uh, yang terpilih menawarkan bergantung kepada, kepada uh, perjawatan guru sebenarnya okay. ada guru mungkin takut nak mengajar bukan sangat murid saja yang <laughs> takut nak mengambil yeah. guru-guru pun takut tapi sebenarnya ini adalah mata pelajaran yang sangat seronok sebenarnya mm -hmm. jadi uh, sebenarnya dah semakin uh, mula menarik kerana kita banyak membaca jadi budaya membaca ni memang kuranglah di rakyat Malaysia dalam kalangan rakyat Malaysia. Oh. Tapi murid-murid ni diperkenalkan membaca teks-teks yang bermutu tinggi. Mhm. Mm jadi contohlah yang mana kalau kita uh -huh. tengok dekat sini uh, untuk murid-murid juga Syafiqah, kalau kita tengok sini uh, naratif Agus Chonton bukan sebuah novel. Uh -huh. Hasil tulisan sastrawan negara Dr Anwar Ridwan. Mm. Bukan calang-calang teks. Yeah. Uh, jadi bernilai tinggi dan sangat hebat tapi telah diubah suai mengikut kehendak uh, tahap murid. Oh ha, dan juga kita ada uh, teks nilai insan buku teks sebenarnya tapi dalam tu dia adalah koleksi antologi dan juga prosa tradisional karya-karya mm -hmm. tradisional. Baik. Kita ada pantun, kita ada syair, kita ada seloka, kita ada gurindam. Mm. Ha jadi dan juga kita ada juga tiga karya hebat karya lama sangat cerita lisan dulu iaitu uh, hikayat uh, budak miskin uh -huh. okey jadi ada ya uh, sastra panji iaitu hikayat uh, galuh cendera kirana panji semerang uh -huh. okey dan juga hikayat hang tuah ha, dan telah di di uh, dipendekkan sebenarnya dipilih uh -huh. dan itu di, untuk para pelajar baca dan menikmati oh. dan mengenali uh, sastra lisan dahulu dan juga Siapa Hang Tuah sebenarnya? Ha, jadi kita kenal okay. sejarah kita dulu. Mm -hmm. okay. Dan yang kedua pula, yang ketiga sebenarnya, kita ada teks uh, Kubentang Selepeta Antologi Prosa Moden. Kita ada 26 sajak. Berbagai kategori, sastrawan negara lagi. Datuk Syahnun Ahmad, oh. Zain Kasturi, Webi Rendra, Lim Swee Tin, Dr. Napi Imad, Katia Hashim. Okay. Jadi, uh, merupakan penulis-penulis hebat di negara mm -hmm. kita. Begitu juga dengan cerpen yang dikemukakan. Ada cerpen daripada... Uh, Uh, ...Dato' Syahna Ahmad lagi, okay, dan Nisa Haji Harun... ...dengan pelbagai tema dan latar belakang. Pelbagai bentuk uh, uh, isu yang cuba disampaikan. Dan dua drama kemudian ada di situ. Uhum. Jadi, uh, teks ini memang sangat-sangat menarik. Dan sangat dekat dengan diri pelajar. Lebih-lebih uh, lagi kepada uh, seluruh rakyat Malaysia. Jadi, murid-murid uh, di seluruh Malaysia... ...bila membaca teks ini akan merasai... ...siapa orang Malaysia, siapa kita budaya bangsa kita dan sejarah negara kita sendiri. Hmm. Maknanya cikgu bila yeah. kita ambil subjek ni uh, dapat memberikan kita ni timbul rasa sayang kepada negara kita. Sepatutnya dan inilah mm -hmm. yang cuba dibangkitkan uh, melalui subjek ini. Jadi mm -hmm. perancangan uh, bahagian uh, pembangunan kurikulum untuk membangkitkan kurikulum ni menyediakan kurikulum, mereka telah menyediakan teks-teks mm -hmm. ini untuk pelajar-pelajar generasi baru mengenali. Oh dengan ada sajaknya, yeah. ada syairnya nak menunjuk betapa indahnya bahasa yeah. Melayu yang kita tuturkan hari-hari ni cikgu yeah. kan betul memang mm -hmm. baik ini uh, tiga buku teks yang uh, perlu murid-murid belajar cikgu kan yeah. uh, dan di dalamnya pelbagai karya pelbagai syair sajak dan sebagainya yang perlu dipelajari agar kita mudah untuk uh, membina sesebuah karya cikgu kan yeah, okey uh, mungkin ada sedikit yang saya nak tanya kepada cikgu Silakan, apa sebenarnya matlamat kita belajar dia subjek ni cikgu. Oh tadi uh, objektif dia tadi saya dah nyatakan sedikit juga mm -hmm. iaitu untuk mengenali budaya bangsa. Oh. Selain daripada itu juga ni juga boleh melahirkan sebenarnya. Kita belajar ni juga melahirkan pemikiran yang kreatif. Okey. Jadi Aiman daripada kecil dulu kita kita dengar banyak pantun. Mm -hmm. Okey buah cempedak di luar pagar <laughs> ambil galah tolong jolokkan. Saya budak baru belajar. Eh, <laughs> kalau betul. salah tolong tunjukkan. Ya yeah, tapi <laughs> uh, agak-agaknya Syafiqah dan erina tahu apa maksud sebenarnya. Ha. Ya. Yeah. Apa maksudnya dia ha, Kalau tak tahu semua hmm. nak bincangkan di sini. Aha. Kenapa dia gunakan buah cebda? Yang tu jadi soalan. Dan kenapa, kenapa bukan buah, buah apple? Ya, yeah. <laughs> kenapa <laughs> buah cebda tu dijolok di luar pagar? Aha. Jadi saya tak nak cerita di sinilah. Okay. Ini isu yang kita cuba sampaikan, oh. inilah sebenarnya tahap pemikiran. Ada cerita di sebalik cikgu. Ada cerita di sebalik. Oh, baik cikgu. Ini menarik keindahan dalam uh, yeah. sajak dan pantun ni ada maksud tersirat dia cikgu ya. Yeah. Alright. <laughs> Hari okay. ni kita akan bongkar kan. Ya, yeah, cuba kita cuba bongkarkan. Okey, baik man. Seterusnya uh, dalam di escape iaitu dokumen standard kurikulum dan pentaksiran. Apa yang pelajar belajar? Arina uh, Shafika dan Arina akan belajar juga murid-murid di Malaysia, apa yang kamu akan belajar sebenarnya dalam 2 tahun. Walaupun pandemik ni kita kena jaga kita sebenarnya kita boleh belajar sendiri juga tapi dari segi aspek kurikulum uh, mereka akan belajar tiga perkara iaitu apresiasi sastra iaitu penghayatan kepada teks tadi jadi macam kita nak cuba nak memahami kenapa buah cempedak kita kena faham juga kenapa ada watak ana dalam drama oh kenapa watak ana ni dikahwinkan dengan lelaki Melayu lelaki perempuan Inggeris ha, jadi kita belajar dalam apresiasi sastra okay? mm -hmm. jadi pelajar akan didedahkan jadi sebab itulah Syafiqah dan Arina juga sebenarnya cikgu-cikgu dia dah bagi tahu Okay, dia akan kaji siapakah anak ini, okay, siapakah Pak Yasuk, siapakah Presiden Jadi kita akan melihat apresiasi sastra Apakah nilai yang cuba disampaikan hmm. dan sebagainya okay, Yang kedua, aa, ini aspek baru sebenarnya Iaitu ya. pembangunan insan Jadi macam kenapa Aiman kata, kenapa kita belajar sastra tadi ya. Jadi aa, aa, pihak bijak pakar, ataupun aa, pihak pakar-pakar dalam kurikulum ini Telah cuba untuk menampilkan juga satu isu baru iaitu bagaimana sastra ini membangunkan insan, negara dan masyarakat. Oh, yeah. dia boleh memberi kesan kepada negara dan juga masyarakat. Ya, yeah, Iman, sebenarnya. Jadi oh, okay. nah, kita akan tengok dalam aspek Baik. yang kita bincangkan nantilah. Jadi pelajar kena faham macam hmm. mana nanti kaitan teks itu dengan negara, uh, individu Betul dan juga masyarakat. Betul tu. Sebab kita bersyair, kita bersajak ni kita tahu dia merupakan satu seni yes, dan sir. apa kaitannya dengan masyarakat dan negara? Lepas ni mungkin cikgu yeah. boleh jelaskan ya. Insya-Allah. Okay. Okey, silakan. Dan juga. yang ketiga, yang terakhir yang ni menarik. Ya. Pengkaryaan hmm. Dulu uh, ada pengkaryaan Sebelum ini uh, okay, Jadi pada tahun ini Pengkaryaan diletakkan Di satu bahagian yang asing pelajar kena hasilkan karya pula yang oh. bersifat komunikatif dan multimedia. Oh, apa contoh tu cikgu? Okey, jadi pelajar dulu kalau uh, pada waktu dahulu pelajar hanya bersyair. Okey. Okey, pada sekarang ni pelajar perlu bersyair dan mempersembahkan secara live dan membuat rakaman wow. dan boleh menyediakan pelbagai uh, prop dan kostum yang sesuai. Seolah-olah uh, pementasan. Yes, ya saya. Oh, uh, boleh berdrama, boleh bersajak, boleh berlakon dan sebagainya. Terpulang pada kreativiti pelajar. Oh, Diminta cikgu. semua murid dan guru-guru bersedia. Hmm. Ha, dan akhirnya nanti mungkin akan uh, lahir pesaing Syazmi syazli nanti. Oh. Uh, ah yeah, ya. Yeah, <laughs> Betul. Yeah. Maknanya cikgu, uh, sajak itu kita terjemahkan juga kepada lakonan dan persembahan cikgu ya. Yeah, Iman. Wow, lebih menarik persembahan tu cikgu. Insya-Allah. Pelajar mm -hmm. akan lebih kreatif nanti kita okay, akan dia. Okey cantik cikgu. Okey, jadi ini adalah asas dia. Okey, kemudian a uh, kalau kita lihat dekat sini ini apresiasi sastra sebenarnya. Okey. Jadi apa yang pelajar perlu belajar sebenarnya ialah pelajar-pelajar ni atau murid-murid ni sebenarnya dia rasa macam dia nak buat apa sebenarnya dalam sastra ni? Teks tu untuk apa? Jadi sebenarnya kalau kita tengok para pakar atau penulis-penulis karya ni, dia menulis berdasarkan apa yang cuba disampaikan. Dalam teks tu ada estetika dia, ada ilmu dia. Oh. jadi pelajar-pelajar akan melihat kepada tema dan persoalan. Jadi apa itu tema? Tema ialah pemikiran ataupun isu utama yang nak ah, disampaikan apa yang dia nak cerita ni? iya cerita hmm. utama dia apa dia jadi pelajar-pelajar kena tahulah dan tapi di Malaysia ni cerita kita tak lari jauh okey ha, yang ni perlu kita murnikan sedikit lah mohon uh, penggiat karya ni luas sebar-luaskan lagi asyik hubungan keluarga masalah keluarga ni keluarga, jadi macam cinta kita <laughs> juga iya cuba kita uh, keluarkan lagi kemudian kita ada kita melihat pada watak dan perwatakan Aha. Ha. Jadi dalam cerita tu dekat dengan masyarakat orang Melayu kita biasanya orang uh, India orang Cina semua ada dalam cerita. Hmm. Okey, kemudian kita akan melihat di mana tempat atau uh, lokasi atau peristiwa yang uh, dalam cerita itu berlaku. Ha, jadi murid-murid uh, kena lihat dalam kajian tu nanti dia kena tengok di mana peristiwa itu di, uh, diletakkan oleh pengarang. Oh, ha, di tepi pantai, betul. di dalam bilik, banyak lokasi oh. dan dia ada dua juga sama ada lokasi yang uh, betul atau real Aha. ataupun lokasi yang rekaan. Okay. Di alam kayangan oh. dan sebagainya. Okey, begitu juga dengan uh, cara untuk mereka uh, menulis, menyampaikan cerita iaitu teknik dalam plot. Jadi pelajar akan mula berfikir, uh, cerita ini dah sampai ke penghujung tapi dipatah balik, itu oh. imbas kembali. Oh, dia uh, imbas semula? dia, dia imbas oh. kembali. Jadi pelajar-pelajar ini telah disediakan dengan bentuk begitu. Begitu macam mana kita nak menarikkan pembaca membaca masukkan unsur suspen. Suspense. Dia tiba-tiba ya. kita ha, gitu. kita banyak suspense dengan hantu dan sebagainya. Oh, okay. Tapi dalam ni suspense yang tertentu. Kadang-kadang ha. tak sangka watak tu menembak orang lain. Oh, Ada betul. dalam cerita. Maknanya berlayar di lautan tiba-tiba suamilah. Ah eh. ha, gitu cikgu. Ya, Ayuh betul. Okay, begitu juga dengan gaya bahasa ni hebatlah. Ah oh. ha, jadi murid-murid kita ni satu Malaysia main. Saya memang sangat uh, cuba untuk murid-murid uh, ni keluarkan gaya bahasa Sabah gaya bahasa, dia tu perak hmm. orang kedah bahasa oh, bahasa kedah bahasa utara kan <laughs> ha, jadi bahasa perlis pun juga jadi, uh slang negeri sembilan dan sebagainya okay. jadi uh, penulis dah keluarkan jadi dari pengkaryaan tu nanti murid-murid dapat keluarkan bahasa mereka sendiri hmm. bebas Okay? dan kemudian kita akan masukkan juga nilai-nilai murni dalam ya. masyarakat, pengajaran. Betul. Kita janganlah bersikap tamak, mm -hmm. jangan mencemar alam sekitar. Ya. Jadi murid-murid uh, dalam lingkungan tu mereka membina keyakinan, jati diri dan sebagainya. Mm -hmm. okay? Ini dalam prosa dalam aspek cerpen, drama, novel dan prosa tradisional. Ha. Okey, sekarang ni pula kita lihat dalam aspek puisi. Oh. Sajak, pantun, seloka dan syair. Ni yang lebih pendek lah cikgu yeah, kan. Ya, yeah, dia dalam karangan berangkap. Dan ni ha. karangan ha. Ini yang panjang tapi Bajang. dipendekkan. Oh, dipendekkan. Dia dalam rangkap, mm -hmm. bentuk rangkap. Jadi mereka belajar apa? Mereka belajar maksud. Ya. Yeah. Ha, di, jadi Syafiqah dengan Irina kena tahu kenapa pantun tu pantun. Oh kenapa pantun itu pantun? Yeah. <laughs> ah, kenapa sajak itu sajak? Mm -hmm. ah, yang ni selalu yang keliru dalam peperiksaan. Eh, betul lah cikgu. Mm. <laughs> Bila dia tanya pantun ada soalan di akhir nanti ya. Mm ha -hmm. ah, ni uh, soalan bocorlah ni. So ada bocor. Soalan di akhir. Okay, kenapa right. pantun itu pantun, kenapa sajak itu sajak. Jadi ramai yang keliru. Mm -hmm. Jadi pantun dikatakan sajak, sajak dikatakan pantun, pantun syair, syair pantun dan sebagainya. Oh. Okey. Kemudian maksud Ah, ha, tadi kita dah cerita buah cempedak di luar pagar. Kita kena faham benda tu. Maksud dia nak sampaikan apa sebenarnya. Okey. Kemudian tema nada juga dalam sajak Ha, sebab tu kalau kita tengok Murid-murid menyanyikan lagu Negara Aku di sekolah uh -huh. Tak bolehlah menangis Saya pun tak keluar suara Negara Aku Sepatutnya kena nada sajak yang patriotik Semangat, Semangat. Ya betul memang Patriotik <laughs> Ha, jadi kalau pelajar-pelajar sastra dia tahu. Mm -hmm. Kalau sekolah saya saya ketekankan jangan oh. menangis nyanyi lagu lagu negara oh. aku. Kena semangat sikit. <laughs> nyanyi kita lagu sedih sekolah. juga eh? Ya. Tapi nak raya ni kena sedih sikitlah tak oh, boleh balik kan. <laughs> <laughs> Harap boleh balik kampung. Okey. Kemudian begitu juga dengan nilai. Ha, dan juga ada satu aspek baru iaitu kritikan tadi. Oh. Ha, kita dah mula belajar sekarang ni terlihat bahawa uh, masyarakat Malaysia dah bebas mengkritik netizen orang kata Yelah, dah mula bercakap komen cakap. sana komen <laughs> sini ya <Yeah. Yelah>, <laughs> tapi kritikan yang di sini adalah kritikan yang terkawal terhadap oh. karya kita memberi teguran sanjungan atau pandangan saranan kepada yang teks. membina yang lah membina eh? hmm, jangan kita ke? buka aib orang ataupun buka aib teks kita buka uh, perkara betul yang cuba disampaikan. Okey. So tak ada masalah okay. nak membawang dalam sasra boleh. <laughs> Lepas <laughs> Boleh juga. Uh, dia pilih dikontrol atau dikawal. Ah oh, sebab okay. uh, cikgu bila yeah. cikgu sebut tentang sajak, syair, pantun, kadang-kadang kalau dalam teks tu kita tak boleh nak bezalah cikgu. Ha, sebab dalam teks tu dia lebih kurang sama tapi yang berbezanya nada penyampaian tu cikgu yeah, ya. betul. Hmm. Uh, sebenarnya uh, kalau syair dengan pantun mudahnya, uh -huh. lah sebuah cerita. Oh. Jadi satu cerita yang panjang tapi pantun boleh berdiri sendiri dengan satu rangkap saja. Okey. Dia dah sampai maksud dia. Uh -huh. Pantun dia tak boleh kadang-kadang dia tak boleh panjang 3 4 rangkap. Cukup uh -huh. satu dah sampai maksud dia. Oh. Ha jadi kalau oh. syair ni dia panjang. Oh macam tu cikgu eh. Okey. Kita okay? nak membezakan di antara uh, perkara tersebut cikgu yeah. kan. Mm -mm, baik. Okey. Seterusnya pada format. Uh -huh. Okey. Untuk a uh, Syafika dan Erina dan murid-murid uh, KMK. Ini format baru. Uh -huh. Yang akan berlaku 2021 mula. Alhamdulillah tahniah Oh. calon yang pertama untuk oh. kita lima tahun ni kan. Perintis untuk ya, perintis. Uh, format ini cikgu. Uh, ya. hmm. Tapi tak payah takut lah. Selalunya murid dia takut pada peperiksaan. Yelah cikgu. Tak uh. boleh tengok tahun-tahun lepas besok lah cikgu. Saya pun takut sebenarnya. <laughs> <laughs> saya periksa banyak kali. Hampir lapan kali periksa. Ya. Saya cukup tidak berminat dengan dalam peperiksaan. Hmm. Tapi... Uh, apa pun kita hadapi lah Betul Okey Jadi apa yang disoal Ataupun apa itu format peperiksaan Ialah dua Iaitu format bertulis dan kerja khusus Ha, jadi murid-murid tak perlu risau sangatlah. lah. Untuk bertulis ni biasanya akhir tahun lah. Ya. Peringkat SPM. So kita ada dua bahagian. Bahagian A dan bahagian B. Okey. Bahagian A 10 soalan. Okey. enam uh, daripada soalan tu adalah genre yang kita belajar tadi. Uh, uh, puisi tradisional. Ya. Uh, Syakir, uh, seloka, gurindam dan sajak. Kemudian prosa tradisional. Mm -hmm. Epik tadi. Panji yang tua tadi. Dan kemudian drama, cerpen dan novel. Mm -hmm. Jadi pelajar boleh pilih. Ha, soalan tu Biasanya soalan yang berdasarkan apresis, Apresiasi Apresiasi yang telah Dibelajar dalam kelas okay. Dan kemudian kita ada Empat soalan Iaitu uh, Boleh terdiri daripada kritikan Pembangunan insan Dan genre sastra ya. Sebab tu saya kata Jangan takut Sebab kita berdasarkan Apa yang kita belajar mm -hmm. Semua subjek Sama je memang ya. ha, Tak perlulah kata KMPK ni susah mm. Sama je Matematik lagi susah Tapi bagi <laughs> orang yang Meminati novel Ataupun karya Dan jenis orang seni ni Cikgu Saya rasa subjek ni Menjadi satu pilihan Yang cukup baik Cikgu Uh, tak juga. Saya beli boleh juga? bangkang Aiman oh. tentang ha, ha. itu. Sebab saya melihat kepada Dr. Hashim Yaakob. Dr. Gigi, Aiman. Dr. Gigi? Ya. Dia oh. adalah seorang penulis yang hebat. Ha. ha. Jadi bagaimana kita nak uh, katakan orang yang sastra saja? Oh, bukan <laughs> orang seni sajalah. Sebab kadang-kadang sastra. Hmm, kadang-kadang orang kata, ah, kau boleh lah kau ada darah seni." Ya, yeah, bukan memang. Oh, Iman. Iman, doktor so, gigi pun mampu untuk Iman. Iman, berkarya. Ramai, ramai wow. sebenarnya. Eh, hmm. Sastera tu memang ada dalam hati Kena tengok mereka mengupdate status-status Dengan Aha. ayat yang berbunga-bunga Oh itu dah Betul kita ya? boleh kata sebagai karya juga, cikgu, cikgu ya Karya juga oh. Tapi tak cukup lengkaplah Boleh dimurnikan lagi oh, Okey cantik okay. cikgu Kemudian uh, untuk kertas uh, ujian bertulis Bahagian B kemudian ada uh, Ini uh, bahagian B kita ada 6 soalan Jawab 3 uh -huh. sahaja oh, Jadi pilihan. keseluruhan 13 soalan perlu dijawab uh -huh. Dalam masa 2 jam setengah Markah di 100 Ini uh, uh -huh. duduk dalam dewan lah SPM uh, hujung tahun oh. biasanya Okay. dan uh, untuk yang terakhirlah format 2162 iaitu kerja khusus ah yang ni yang kita perlu fokus oh. sebab pelajar akan melahirkan kreativiti mereka di sini oh akan menghasilkan karya di yeah. sini ada dua karya hmm satu cipta sendiri okey satu daripada teks tadi hmm. dia pindahkan dalam bentuk lain ha ini mencabar minda oh susah juga cikgu eh, tak susah sebenarnya oh. ada oh, cara oh, dia ha, -ha. ha jadi cerita tu cerita daripada karya asli karya okay. penulis terkenal daripada Cuba, dalam teks ya yeah. Kita dan pindahkan kepada bentuk baru. Oh. Contoh, pantun tadi, pantun? buah cempedak di luar pagar, mm -hmm. kita pindahkan dalam bentuk cerita. Wah. Ha, Shakika ada sedia dengan Rina? Oh, Kita ha. nak minta mereka cerita je cukup. Ya, nak tak dia <laughs> saya tak mampu lagi nak bercerita tak lagi. Ha. Jadi mereka kena bersedialah. Bagaimana oh. mereka nak uh, ceritakan buah cempedak tadi dalam bentuk cerita panjang. Ya, yeah, betul. Ini menarik right. nanti Aha. maka lahirlah karya-karya yang lebih hebat yang seterusnya hmm. walaupun di peringkat sekolah. Okey okey okay. cantik cikgu. <laughs> hmm. Okey, kemudian a uh, selesai saya rasa mereka akan menyediakan satu hasil tadi hmm. dan divideokan mungkin di uh, diletakkan dalam CD ...dan akan dinilai. Oh, Masya Allah. Itu, itu maknanya di situ kita nak menilai... ...sejauh mana kreatifnya murid-murid ini, cikgu kan? Ya, dengan betul, kertas betul. kerja yang mereka buat... ...dengan kesungguhan mereka... Ya, ...daripada uh, satu karya dipindahkan kepada karya lain... ...dan juga ada juga karya yang daripada... ...diri mereka, mereka sendiri, Encik Goh. Okey. Okey, jadi... Uh, ...di samping itulah... Ya. Uh, ...maka akan lahirlah banyak karya-karya hebat saya rasa pelajar-pelajar so, atau murid uh, Saskia MK ni kena bersedia lah yeah. mereka ni bersedia Iman, Aha. generasi Y kan Betul. Handphone di tangan. Aplikasi-aplikasi <laughs> uh, yang menarik. Okey. Movie maker. Betul. Okey. Kemudian snapshot dan sebagainya. TikTok memang. Oh. Hmm. Jadi memang boleh gunakan. Itu juga merupakan satu karya cikgu ya. Uh, karya yang betul lah. Main. Karya yang betul lah. Ya. Yang Jangan bermanfaat cikgu ya. Bermanfaat. ya oh. Mengkut, begitu. Ikut, tema yang telah disediakan. Ya. Janganlah orang kata <laughs> yang, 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 yang terlampau bebas kan. Betul. Jadi akan ada satu had dan ha. rubrik yang perlu dipatuhi. Sebab cikgu ya, saya yeah. tengok ada yang update dekat Instagram, Facebook dan sebagainya. Yeah. Uh, karya mereka ni sehingga boleh menitiskan air mata cipu. saya sangat sokong hmm. ada juga yang kita menitis air hmm. mata hmm. tengok betul. ada juga yang yang eh air emosi ni dua kan satu sedih sebab kecewa okay. satu sedih gembira seronok <laughs> kan kita merasai penderitaan tu Aha. satu lagi kita kecewalah <laughs> tak sesuai kan Tersuai. jadi uh, memang saya rasa satu bentuk baru yang akan membantu betul jadi uh, pelajar murid umur kita di sekolah sekarang ni memang kepingin bawa handphone mm -hmm. ke sekolah Baik inilah, cikgu. inilah peluang yeah. Kita cuba tanya Syafiqah yeah, uh, eh dua-dua Syafiqah kan? Uh, lah. Satu Syafiqah Erina. Okey, oh, okay. kita silakan. tanya mereka. Uh, dalam banyak-banyak uh, karya, anda suka karya yang macam mana? Pantun, Betul. syair, ataupun sajak ataupun apa lagi cikgu? Uh, kita guru, ada. Seloka atau gurindam. Seloka, gurindam, uh, yang mana satu yang anda minat? Kalau bagi saya bagi saya sajak bagi seronoklah. Uh. Oh dia suka sahaja, saja sahaja. cikgu. Yeah. Ah dan seorang lagi Erina. Pantun. Pantun. Cuba pantun sikit. Ya, yeah, <laughs> yang dia, yang ah, ah, ni tahu. Ah silakan Erina. Yeah. Ah macam mana awak punya pantun? Ah kok-kok boleh beli ke cikgu? Ya yeah, silakan. <laughs> silakan Erina. Pantun yang mudah-mudah yang pernah jumpa. Ah. ah buka mikrofon. Ah onkan mikrofon. Banyak udang, banyak garam, banyak. Banyak orang? Aha. Yes ha. oh, Di ni pantu okay. dua kerat. Ha. Dua kerat. Okey, saya jawab cikgu Boleh silakan. Dua tiga kucing berlari mana nak sama si kucing belang. Dua tiga boleh ku cari mana nak sama si Erin sorak Ia. itu. Okey, jadi <laughs> bagus tu. Dua Betul kerat you? dibalas ke empat kerat. Alhamdulillah. Oh. Hebat ni. Oh, dia hantaran dua, kita bagi empat. Ya, tak ada masalah. <laughs> okey, okay. cikgu. Boleh Ia. kita terus lagi cikgu? Ya, okey. Seterusnya uh, kita lihat kepada uh, Uh, apa yang kita belajar daripada teks tadi sebelum mm -hmm. kita menghadapi peperiksaan sedikitlah okey jadi murid-murid uh, akan melihat uh, secara jelas bahawa Syafiqah, saya rasa dengan Irina pun dah mula melihat dimasukkan dalam teks yeah. jadi apa yang perlu murid-murid uh, tahu ialah uh, berdasarkan teks cerpen kita hari ini kita pilih mm -hmm. contoh cer cerpen ni kita nak tengok apresiasi tadi Okay. So mm -hmm. apa yang kita dapat daripada teks tadi? Macam pantun tadi juga kita dapat uh, uh, jadi kita teks kita akan lihat apa yang kita dapat dan kita keluarkan. Mm -hmm. Jadi kita akan belajar dekat situlah. Kita keluarkan watak perwatakan kita keluarkan benan teknik plot dia. Kita kena buat study. Yang ni kelebihan budak sasra Iman. Oh. Sebab mereka ni doktor bedah tanpa pisau. Oh, bedah tanpa pisau. Yeah. Bedah dengan wow. sebatang pen. Apa yang dibedah tu cikgu? Ya. Murid, jadi dan Harina hari ini dan juga murid-murid satu Malaysia awak ialah yang terbaik sebenarnya. Wow. Dari mana juga awak datang? Masya-Allah. Tiada orang yang boleh membedah uh, buku teks. Oho. Bukan kita koyak-koyakkan <laughs> dengan pisau bukan Bukan eh. Ya, kita kita baca, kita meneliti, kita menghayati dan kita cuba faham apa yang cuba disampaikan oleh orang. Mm hmm. Susah nanya nak nak faham. Betul cikgu. Yeah. Sebab kadang-kadang saya tengok orang yang meminati sastra cikgu sampai berjam mereka boleh duduk pada novel ataupun uh, cerita itu yeah. uh, dah sehingga menghayati kisah itu cikgu. Ya. Yeah. Mm hmm. Saya tak ada jawapan. Ah. Ha. Susah saya untuk cakap sebab betul. saya bukan juga peminat membaca tapi wow. saya suka baca yang yang betul-betul duduk lama-lamalah. Jadi yeah, yeah. saya membaca dari segi secara sepintas lalu banyak oh. macam tu je kalau saya duduk menghayati sampai uh, mengikuti perkembangan seperti J.K. Rowling yang, oh, men ha. yang menulis Harry Potter kan ya. dia ada beberapa versi dah oh, kan? banyak versi Harry jika. Potter tu kan ah, ha. bagaimana ada followers yang begitu atau pengikut yang begitu rasa seronok mm -hmm. dengan jalan cerita yang cukup menarik ya, dan akhirnya penulis juga kaya kan Nah betul ya, jadi mm. uh, memang sesuatu orang yang hebat lah kalau boleh wang. dekat sangat dengan teks mm -hmm. sampai yani, boleh berjilid-jilid juga ya, ya Okey, baik ini cerpen cikgu. Ya. Yeah. Okey. Ah uh, sama juga yang kedua ni lah uh, puisi pula. Sama aje. Jadi pelajar-pelajar okay. atau murid-murid baca, fahamkan apa yang cuba disampaikan. Okay? Mm -hmm. Puisi Jadi, pun sama juga dengan sama persoalan, juga. Yeah. dengan temanya, mm. contoh dan bagaimana mereka membina hmm. puisi tersebut okay. baik cikgu okey di peringkat hmm. ni satu lagi saya tambah tambahaiman hmm. kita akan melihat bahawa penulis cuba menyampaikan beberapa bentuk idea mereka Aha. di sini kita lihat saya sediakan gambar seorang perempuan dan seekor ikan okey cikgu kita simpan dulu boleh cikgu? Ah, ya, yeah, Alhamdulillah. Kita fikirkan apakah Apa sebenarnya kaitan. gambar yang cikgu sediakan itu? Ya. Yeah. Ah, ada maksud dia cikgu eh? Ada. Okey, kita akan cerita selepas ini. Murid-murid jangan ke mana-mana. Anda kena fikir lepas ini cikgu nak tanya tau. Kembali dalam Road to Success SPM 2021. Kembali selepas ini. Didik TV KPM saya memilih subjek kesusasteraan ini kerana subjek ini mudah untuk difahami dan mudah untuk mencapai target kecemerlangan. Subjek ini mengajarkan tentang ilmu sastra seperti plot, tema, pengajaran, nilai, perwatakan dan sebagainya. Sekian terima kasih. Didik TV KPM Didik TV KPM Alright, kembali dalam RTS SPM 2021. Tadi eh uh, cikgu dah tunjuk ada dua gambar. Satu saya ingat dalam lautlah cikgu. Iya yeah, betul. Ah ha, dan yang keduanya ada gambar wanita cantik dekat situ. Okey cikgu, apa sebenarnya maksud gamb kedua gambar tersebut? Boleh kita uh, minta murid kita untuk cuba menafsir dahulu boleh? Iya, yeah, of course. Ha, kita bersama dengan yeah. Siapa Erin. cikgu? Erina dulu. Erina dulu. Silakan Agak -agak Erina. ]nya. Ha walaupun mereka tak baca lagi, Aha. kita cuba tanya <laughs> apa kaitan wanita dan uh, ikan ataupun laut ni? Ha, apakah kaitan kedua-dua gambar yeah. juga? eh? Alright, silakan Erina. Ha, nampak tak gambarnya? Silakan. Okey, yang pertama gambar apa tu Erina? Ikan. Okey. Ya. Yeah. Yeah. Yang kedua gambarnya? Perempuan. Alright. Apa kaitan di antara kedua-dua gambar tu, Irina? Ya, Syafiqah? Ikan dan laut. Bagi saya, ya. mungkin... Uh, Tentang perhubungan mungkin. Ah, uh -huh. Apa tu, cikgu? Perhubungan. Eh? perhubungan. Ya. Yeah. Hmm. Okey. Terima kasih Syafiqah dan Arina. Alhamdulillah. Oh, okay. Ada okay, kaitan sikit. Ada kaitannya. Kita kena bacalah kan cerita ni. Yeah. Jadi pengarang Saroja TV Bala Krishna. Ah. Okey, dia telah melahirkan satu cerita yang sangat hebat. Mm -hmm. Dan dia mengisahkan tentang sebenarnya memang hubungan. Oh. Dalam cerita ni murid bila baca dia kata, dunia ni bukan ikan. Oh. Saya nak men menunjukkan tentang batu karang ni. Okey. Okay. Dan Aha. juga seorang wanita ni. Jadi dia hubungkan kami ni dengan wanita ni Seolah-olah bercinta Ahmad. Oh. Jadi murid saya banyak cakap, "Oh cikgu, batu karang bercinta dengan perempuan cikgu." Ha, ah. saya kata, "Mana boleh batu karang bercinta dengan manusia." Okey. Jadi sebenarnya Soroja ni ini kehebatan penulis Ahmad. Mm jadi uh, pengarang mewujudkan tentang betapa pentingnya menjaga keindahan alam sekitar. Oh. Jadi uh, wanita ni atau Lin nama dia mm -hmm. ialah seorang pencinta alam. Mm. Ha uh, jadi dia mencintai alam sekitar. Walau begitu dia tidak boleh Uh, membantu alam sekitar yang ada sekarang. Oh, Berlakunya pencemaran. Betul cikgu. Jadi cerita ni menunjukkan berlakunya pencemaran yang akhirnya merugikan alam sekitar. Hmm. Alam sekitar dicemari dengan minyak, tumpahan minyak, batu-batu uh, karang yang cantik ni biasanya dicuri. Oh. Diletakkan di akuarium dalam rumah walaupun ya. dengan harga yang mahal. Hmm. Uh -huh. Jadi kita melihat bahawa uh, uh, alam sekitar ni meminta pertolongan Lin. Lin, oh. bantulah kami Lin, kami nak mati Lin. Okey. Jadi Lin tak boleh buat apa. Dia hanya yeah. seorang wanita biasa, rakyat Malaysia yang ataupun rakyat Malaysia yang hanya mencintai keindahan. Mm -hmm. Jadi akhirnya alam sekitar akan terkapar-kapar. Mm -hmm. Jadi uh, a TV berjaya menaikkan semangat. Kalau saya saya berasa sangat bahawa alam sekitar tidak boleh dicemar. Kita hanya mewarisi yeah. untuk kita wariskan pula kepada anak kita mm -hmm. jadi kalau kita buang sampah mengata-kata apa yang akan berlaku pada alam sekitar betul ha, jadi dalam teks ni banyak teks lain yang betul. sesuai sangat tentang kisah hubungan anak dengan bapa. Mm -hmm. Okey, hubungan keluarga hubungan politik pemimpin dan ya. masyarakat hubungan tentang agama dengan Tuhan, manusia dengan Tuhan digambarkan dalam begitu, begitu hebat sekali. Murid-murid cuma kena memahami, membaca dan menghayati. Hmm. Maknanya sebuah cerpen tu cikgu sebenarnya dapat mengubah diri seseorang, mengubah perspektif, perspektif seseorang, menjadikan seorang itu daripada seorang yang tidak bertanggungjawab kepada seorang yang bertanggungjawab kepada alam itu sendiri cikgu kan? Jadi pelajar Aa. sastra atau pelajar KMK ni sepatutnya sensitif lah. Dia Betul. dapat benda tu kan? Oh, the feeling Aa, lebih, dia lebih tu. Lebih, lebih sikit. Okay? <laughs> tu cerita oh tiba-tiba begalai mata. Yeah, <laughs> gitu. Dia akan dapat dia. Jadi ini yang yang murid-murid perlu faham. Jadi guru-guru akan bincang dalam kelas. Mereka boleh bergaduh apa saja. Di sekarang ni tidak tidak ada kebebasan untuk berkolaborasi okay. dan berkomunikasi. Jadi dalam kelas mereka boleh bertindak berbincang. Macam mana nak menjaga alam sekitar. Uh -huh. Kalau mereka jadilin apa yang mereka perlu buat. Mhm. Uh -huh. Okey. So kemudian mereka juga boleh menggunakan macam gambar saya yang gunakan lah Yeah. Mereka boleh gunakan gambar lain oh. Hasilkan cerita lain, karya lain Mereka boleh buat lakaran yang lebih hebat uh -huh. Saya ambil gambar Google je kan Jadi uh -huh. mereka boleh melukis sendiri pun boleh Mereka boleh menunjukkan abstrak mereka sendiri uh -huh. Jadi memang KMK ni sangat hebat yeah, lah bagi betul, saya okay? Betul-betul Kita lihat, uh, seterusnya kalau kita tengok uh, Begitu juga dengan hubungan cinta tadi kita oh. lihat lah. Jadi masyarakat harus mencintai alam sekitar kita tengok bagaimana masyarakat di dalam uh, teks itu sendiri ada dua nama kita tak hmm. boleh nama-nama, nama, nama lah kan ya. kalau kita letak Hizam dan Aiman buang oh. sampah oh. tak boleh lah sensitif kan betul. jadi digunakan caka dan daka mm -hmm. dia letakkan situ buat kilang besar-besar akhirnya buang hasil kilang tu bahan minyak kilang sisa kilang ke sungai yang berlaku di Johor hmm. Baru betul Pasti gudang kan ha uh -huh. so memang telah dididik oleh masyarakat melalui sastra bagaimana yeah. okay, Kemudian uh, masyarakat yang tamak, manusia yang mencuri batu karang. Kalau kita tengok pergi Pulau Redang, Pulau Perhentian, Pulau Sempurna di Sabah di uh, Sipa mereka membawa balik sebab cantik. Mm -hmm. Jadi orang yang kemudian tak akan dapat tengok, okey? Mm -hmm. Jadi kita tengok so jadi ada banyak pengajaran yang cuba disampaikan mm. dalam Baik tekstu. cikgu, kita yeah. tanya Syafiqah sikit. Silakan. Syafiqah. Uh, kalau awak tengok ada tanda love tu, apa yang awak <laughs> boleh luahkan terhadap uh, gambar tersebut? Boleh cikgu? Kita tanya Boleh, tanya. Silakan, silakan. Tempat soalan silakan. tu. Mhm. Uh -huh. uh, kita perlu menjaga selama hubungan lah sebab uh, kan uh, hubungan tu juga amat penting lah untuk saling membantu. semua contohnya macam yang hmm. tadi batu karang dengan tu kita memang saling membantu lah untuk kita melindungi batu karang untuk masa depan kita untuk oh. warisi Okey. ok ah. Okay, kita nak tanya Erin pula Arina ya, ah. Sila. Erina, apa yang awak nampak pada gambar yang uh, cikgu letakkan di bawah tu? Um, pasal mencintai kehidupan di depan ni, uh, depan, depan laut. Mm -hmm. oh. Okey, jadi kat situ ada nampak bentuk love. Ah, Betul kalau tak? saya lah yang ternampak dekat uh, bentuk loh tu, saya ternampak dua-dua loh dekat sini. <laughs> eh, wah gitu. Kebetulan kan? <laughs> Okey, jika boleh kita teruskan lagi. Uh, jadi nampak sangatlah bahawa uh, lakaran dan tulisan tu adalah kaitan dalam kehidupan mm -hmm. dan mereka faham bahawa kaitan antara kehidupan dengan alam tu ialah hubungan. Ya. Yeah. Jadi sebenarnya tak susah. Betul. Jadi sebenarnya cuma perlu memahami dan menghayati Dan dia, dia sebenarnya dia perlu uh, menggambarkan di pemikiran mereka ni yeah. apa sebenarnya maksud di sebalik uh, suatu perkara tu, cikgu kan? Ya yeah, betul. Oh, okey, cantik cikgu. Okey, okey. Detektif TV KPM. Detektif TV KPM. Secara dalam puisi pula tadi kita tengok apa yang uh, Aiman tanya tentang macam mana kita nak membezakan puisi. So memang selalu, satu masalah sebenarnya. Uh, macam mana kita nak maklumkan kepada murid untuk memahami pantun, seloka, syair dan gurindam. Mm -hmm. Sebab dah tak digunakan Aiman. Ya. Yeah. Jadi uh, antara lain subjek ni juga boleh menaikkan semula martabat uh, puisi mm -hmm. tradisional ni. Betul. Jadi kalau kita lihat dekat sini gurindam uh, Raja Ali Haji. Gorindam Petua hidup. Mm -hmm. Dia memaparkan tentang uh, beberapa petua hidup yang perlu diamalkan dalam kehidupan. Yeah. Juga pantun kasih jualan. Bagaimana uh, untuk menceritakan tentang hubungan membeli antara penjual pun oh. tapi dalam bentuk pantun. Dia ada pembayang maksud dan sebagainya. So pelajar akan uh, belajar akan murid akan melihat bagaimana uh, uh, disampaikan maksud itu. Bagian kat sini kalau kita tengok adalah berdasarkan syair 100 siti. Hmm. Jadi murid-murid akan cuba menguraikan syair 100 siti. Kita ambil contoh, kalau kita nak bersyair pun boleh. Man. Uh -huh. Baginda melihat kebesarannya, sangatlah takbur pada rasanya. Lalu bertitah kepada menterinya aku nan siapa tara bandingnya. Oh. dari ha. mana besyai? Eh? Ah, cikgu cikgu mula sekarang. kat pertama ah. nanti saya sambung. Boleh cikgu? Ya, yeah, okey. Oh, <laughs> gitu, sama-sama kita. -sama Istilah roman royo. Ha, okey. <laughs> Baginda melihat kebesarannya. Sangatlah takbur pada rasanya Lalu bertitah kepada menterinya Yes, terbaik Aku nan siapa setara bandingnya. Alhamdulillah. Okay. Okay. Macam tu cik eh? Ya. Yeah. Oh. Ini <laughs> satu cabaran kepada kita murid-murid satu okay. Malaysia <laughs> ni. Ha. Okey. Jadi sebenarnya selain daripada tu lagu syair ni banyak eh, main. Oh. Okey, kita ada syair rakis, perindu, banyak irama dia. banyak iramanya. Ya, yeah, saya hmm. pun tak apa nak family juga oh. tak apa nak tu. Antaranya kita boleh guna ganja uli, oh. mayang di uli kita itu, boleh lagu kan. Itu juga merupakan syair ha, juga. Bukan kita lagukan saja. Oh, untuk lagukan kan. okay. contoh Bagi okay. baginda melihat kebesarannya tu ya, sangatlah takbur pada rasanya -nya. ha cuma Aha. Aa, kita popularkan tengok orang murid, -murid ah saudara iman kita dah Aha. telah menyampaikan dengan baik tu ini cabaran ni jadi <laughs> okay. mereka kena gunakan juga nanti <laughs> cikgu memang memang kena buat mm -hmm. jadi aa, kita boleh aa, menunjukkan syair ni okey ni syair ni kemudian tapi kita kena faham Baik. Ha, bila kita lagukan tadi hmm. dia masuk. Aha. Apa yang cuba disampaikan? Oh. Okay, kita lihat baginda melihat kebesarannya. Ya. Dia seorang raja okay. mm -hmm. minta maaf lah kita bukan nak mengkritik siapa-siapa. Jadi syair ini menunjukkan seorang raja um, yang telah ada kuasa. Kuasa. Eh, ya, kemudian dia kata sangatlah takbur pada rasanya. Aha. Raja tu berasa takbur. Ya. Okey. Kemudian dia kata lalu bertitah kepada menteri, mm -hmm. dia kata kepada menteri-menteri mm -hmm. dia. Okey. Siapa boleh lawan aku? Ah betul. Okay, jadi syair ini pada zaman dahulu uh -huh. mengisahkan ada satu raja yang tidak berkena-mena dengan raja mana-mana yeah. pun uh -huh. yang berasa angkuh dan sombong. Oh. Jadi cerita tu panjanglah. Ya. Yeah. Ha, jadi jadi kita melihat bahawa ada cuba uh, yang disampaikan oleh penulis dulu tapi penulis dulu kita tak kenal siapa. Betul? Mereka menyembunyikan identiti. Uh -huh. Jadi menunjukkan bahawa kisah kehebatan dan seorang pemerintah raja. Betul. Ha, jadi, ada dalam cerita itu. Jadi, murid akan dapat faham. Mm -hmm. Jadi, apa persoalan yang cuba disampaikan. Jadi, pemimpin yang berasa megah dengan kehebatan dirinya. Mm -hmm. ha, kita sampaikan. Ha, yang ni murid-murid uh, perlu mendalami dan memahami betul-betul apresiasi. Oh. Sebab, tema persoalan ini hampir sama. Mm -hmm. ha, tapi, dalam perperiksaan, cara menulis berbeza. Oh. Hmm. Ha, yang yakni akan membantu membezakan murid cemerlang, okay. sederhana dan murid uh, yang uh, lemah. Ya, lemah. Mm -hmm. Ha, biasanya yang lemah ni kurang usaha, kurang baca, tak ada sebab lain. Oh, kurang usaha dan kurang, kurang baca. baca. Oh, oh, itu penyakit juga eh? Penyakit dia. Eh? <laughs> Okey, kemudian memang kita lihat tadi. Aiman tanya pasal bentuk tadi kan. Ha, betul. Jadi kita akan start uh, mula mengkaji. Mm -hmm. Apa yang berlaku kepada pantun? Apa yang ada pada pantun? Ya. Apa yang ada pada gurindam? Mm -hmm. Mereka melihat bentuk tu mereka tahu dah gurindam. Ha. mereka lihat bentuk ni mereka tahu dah pantun yeah. tengok saja kerana mm -hmm. uh, di peringkat murid-murid uh, akan dan guru-guru dalam kelas mereka akan mengkaji rangkap ya. Yeah. baris mm hmm. perkataan ya. Yeah. suku kata rima akhir dan kesimpulan mm -hmm. tak sama ni tak sama eh ya yeah. mm. kalau syair kita tengok cuba tengok ni nye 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 Oh, sama semua cikgu. yes, yeah. so, itu syair. Ah, right. Kalau pantun, dia A, B, A, B, A, B. Oh, dia selang-seli. Yeah. Pulau Pandan jauh ke tengah. Bunuh dairi macam tiga hancur badan digandung tanah nah budi baik dikenang juga oh h yeah. h a a yeah. kalau gurindam oh. pula dia aa dia a yang kita buat kajian oh jadi murid-murid ni saya kata tadi dia bedah karya mm -hmm. dia, uh, doktor bedah yang hebat tapi bedah karya mm okey dan hasil <laughs> kajian ya akhir, juga, eh. yeah, akhir <laughs> sekali kita buat kesimpulan dan perkataan yang ada dalam puisi mm -hmm. bukan sekadar suka-suka diletakkan oh ah. satu Dua, tiga Satu, dua, tiga, empat Satu, dua, tiga, empat Satu, dua, tiga, empat, lima Tiga hingga lima saja Tak boleh enam, tak boleh dua Oh, dia berbeza dengan Kadang-kadang pantun boleh jadi panjang sedikit Tak juga. boleh juga kan Oh, tak boleh Usi juga Usia tradisional syarat dia tiga hingga lima Oh, tiga sehingga lima hmm. sahaja Macam mana kita nak tulis Apabila kita dibataskan ha, Boleh tulis satu benda, empat hmm. perkataan Tapi maksudnya sampai? Maksud sampai Oh, wey. Hebat ni sebenarnya Mencabar ni cikgu ya mencabar. Ya mencabar <laughs> So akhirnya Murid-murid akan melihat Dan bagaimana mereka mencari uh, Bentuk pantun Atau bentuk puisi tradisional tu uh, Mereka akan mengkaji dalam kelas lah Bersama guru-guru Dan mereka cuba memahami Dan cuba untuk mendalami mm -hmm. uh, Jadi hebatlah ni memang sebenarnya Ya cikgu Bukan mudah okay? mm -hmm. So seterusnya uh, Kita melihat uh, Yang bahagian maksud puisi ni Saya agak Haa uh, Susah saya nak terangkan sebenarnya. Oh. Sebab maksud ni kadang-kadang dia bergantung pada penulis kan. Okey. Ha, contohlah mm -hmm. yang mudahlah. Aha. I love you. Ha. Kenapa dia kata I love you? <laughs> Kalau Irina dengan Syafiqah dengar cikgu sebut I love you mungkin ha? Cikgu cakap kan nama dia. Ini live <laughs> ni. Ha. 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 Betul dia. Ya, betul. <laughs> Jadi makna hanya saya tak. yang faham. Jadi kasih sayang I love you tu bukan ha. macam kita bercinta. Betul. Jadi maksud puisi, maksud perkataan bergantung kepada penulis. Penulisnya sendiri hmm. dia nak Jadi, sampaikan apa sebenarnya yeah. kan. Jadi ha. penggunaan perkataan-perkataan hebat kadang-kadang hmm. bergantung kepada penulis tu. Hmm. Nah yang ni masalah kepada murid-murid untuk memahami. Oh. Kena banyak baca kamus juga lah. Jadi kena bincang lah. Kita tengok okey. Jadi macam contoh ni, menjelang senja ke kampung panggas mencari halia dalam huma untuk dicampurkan dalam ambudunan. Mm -hmm. okay? Nilai pekerja jalani tugas. Kita kena faham apa nilai pekerja untuk menjalani tugas? Mm -hmm. Amanah dan okay. tanggungjawab. Tanggungjawab. Ya. Yeah. So, nilai penyelia adil saksama, mm -hmm. adil. So, menjadi orang penyelia mm -hmm. yang amanah adil jujur. dan jujur. Jujur, <laughs> ya. Yeah. Dan sekali nilai majikan penuh keihsanan. Oh. Seorang bos atau ketua tu uh -huh. perlu bersikap Prihatin kepada pekerja kepada dia. Pekerja Jangan dia. paksa pekerja datang Aha. dan sebagainya. Bagilah hati-hati sikit. Bonus <laughs> gaji <laughs> lebih itu. sikit dan sebagainya. <laughs> Bagi gaji Sika. lebih sikit, bonus. Ha. Jadi, ah, murid kena memahami. Jadi, Aha. ini perlu uh, bergantungan ataupun kebergantungan sama guru dan murid dalam berbincang. Oh, okay. Jadi, uh, mm -hmm. murid kena berbincang dalam kelas dengan guru dan juga boleh dapatkan maklumat daripada uh, rujukan seperti internet, buku-buku mm -hmm. teks dan kita akan lebih memahami. Aha. Susah sebenarnya Iman. Betul. Sebenarnya. Mm -hmm. ha, Sebab Tapi kalau kita lihat je yeah. uh, pada awal puisi tu kita belum belum dapat lagi maksud yang sebenarnya. Yeah. Dan bila dah sampai ke tengah dan ke hujung baru kita jumpa oh rupanya ini ceritanya cikgu kan? Jadi kena baca, kena baca. jangan ha Baik kan murid-murid kita ni kadang-kadang nak express. Dia nak A eh, cemerlang, <laughs> dia nak cepat dan dia nak express. Okey, dia nak uh, berjaya dengan keadaan yang mudah. Okey? Okay, so, cikgu. Uh, Boleh kita lihat uh, apa yang cuba disampaikan. Hmm. Dan last sekali di sini ialah tentang kritikan dalam menggunakan insan ni. Hmm. Jadi, berdasarkan cerita ni tadi kita kena kritik sikitlah. Aha. Jadi pantun ni sangat sesuai dan sangat menariklah. Jadi kalau dalam masyarakat memang kita kena pastikan bahawa Aspek kemasyarakatan yang timbul dekat sini ialah kita perlu membina daripada seorang pekerja dalam uh, kumpulan kerja dia dan juga kawan ketua ada hubungan. Oh. Jadi sangat pentinglah. Maknanya kedua-dua pihak uh, yang uh, bekerja perlu yeah, adil masyarakat. dan set sama hmm. dan majikan juga uh, perlu mempunyai sifat ihsan sebagai seorang majikan. Yeah. Okey. Okey. So, hari ini kita nak buat uh, aktiviti dah. Boleh kan, ah, boleh. Syafiqah dan Arina dah, dah, dah bersedia? Ya, yeah, dah okay, bersedia murid, dah. murid lain pun dah bersedia. Macam mana kita uh -huh. nak cuba memahami? Uh, kita Tadi dah cerita penat saya cakap, panjang, betul, lebar betul. saya cakap. Mm -hmm. Nak memahami. Ini cara saya lah, seorang mm. uh, rakyat Malaysia yang mencintai sastra. Oh, okay. Kerdil saya ni. <laughs> saya bukan penulis. Yeah. Cuba menulis tapi... Uh, jadi, saya cuba membaca bagaimana kita nak memahami. Saya mm -hmm. ada soalan latihan sikit berdasarkan teks ni. So ini sebuah pantun hmm. 6 kerat. Ha kenapa pantun 6 kerat, Ehman? Oh, biasanya ha. pantun bukan 4 ke cikgu? Ya, yeah, ada oh. banyak pantun 8 oh, kerat pun ada. ada 8 kerat hmm. pun ada. Macam mana oh, kita okay. nak tengok? Okey, macam mana nak kenal kalau kita belajar sastra, kita kenal bila kita tengok dia tulis. Aha. Cara oh, tulis. Oh. Cara penulisannya. Ya, yeah, ini adalah pantun. Mmm. Ya, okay, nagundian rima akhir tadi kalau kita tengok, uh, kita lihat bahawa bunyi dia tadi, uh, dia dia berselang. Oh, berselang. A A Aha. B B CC. Oh, Okey. Okey. So dia kita akan lihat bahawa uh, Syafiqah ini nampak kan pantun enam kerat ni So dia kata uh, pohon kuih di tepi pinggiran tempat tinginja saya nak rusa pemburu mengepung sorak melolong Aha. nilai penghuni mesra berjiran. Aha. Cerita pasal jiran dalam satu kawasan. Okay. Nilai ketua bertimbang rasa. Mhm. Uh -huh. Okey nilai sekampung tolong-menolong. Aha. Okay. Jadi ini, soalan uh, yeah. ini pantun je ko? Ya pantun. Ah kita kita test sikit murid-murid kita untuk berpantun je ko? Boleh. <laughs> ah silakan <laughs> Bagus. Silakan ke ah kita Aa. tengok deklamasi pantun yang hampir tepat atau tidak ada Aa. juga pantun ni oh, ada, ada, ada cara juga je ke okey silakan syafiga silakan syafiga ah se sebahagian kita beri kepada syafiga sebahagian kepada erina iya yeah, boleh Aa, kita tengok mana yang lebih tepat silakan siapa nak mula dulu <laughs> okey erina mula dulu boleh ah yeah. saya mula lah okey silakan Pohon kuih ini di tepi pinggiran Tempat berkinjal si anak rusak Pemburu mengepul, sorak menolong Nilai penghuni mesra berjiran Nilai ketua bertimbang rasa Nilai sekampung tolong menolong oh, okay. okay, dan kita nak cuba pula Erina, uh, silakan Deklamasi Erina Tak nampak? Okey, silakan. Tuhan penyayang di tepi pinggiran tempat tertinggal si anak usah pemburu mengepung sorok menolong nilai penghuni mesra berjiran nilai ketua bertimbang rasa nilai sekapung tolong menolong. Oh, okey. Itu okay. dia cikgu. Kesilapan masyarakat Malaysia Aha. terutamanya, bukan Syafiqah dan Rina. Terima kasih Rina eh. mm -hmm. dan Syafiqah. Mm -hmm. Kesilapan, kadang-kadang kita tak biasa dengan pantun tu. Kita baca Aha. macam ni. Pohon kuih ini tepi pinggiran tempat tekinja saya nak rusa, pemburu mengepung, sorak melolong. <laughs> Nilai pengundi besar berjiran dah sampai habis. Oh. Sebenarnya pantun ada jeda. Oh, ada jeda? Ya, yeah. kena oh. berhenti di tengah-tengah ni. Dia kena berhenti seketika. Aha. Pohon kuih ini di tepi pinggiran. Oh macam tu Ya yeah. Jadi untuk mendeklamasi Dengan betul ni Perlu penghayatan lah Pohon kuih ni Di tepi pinggir ya, lah. Ada jeda Oh dia, dia break sekejap Ya yeah. kalau, kalau kita pergi pest, Pertandingan Pesta Pantun Lagi hebat lah mm -hmm. okay. Jadi kita perlu baca Dalam macam tu lah Jadi bila kita baca Kita, kita dapati Dan kita akan faham Sebab tu kita baca So uh, Syafiqah dan Erina Tengok uh, puisi ni mm -hmm. uh, Untuk Pantun Jangan tengok Yang tiga ni Yang ni dipanggil Pembayang Oh pembayang Ya yeah. So, yang tiga ni adalah maksud. Oh. So untuk faham pantun, kita baca maksud je. Oh, sebab itulah saya baca awal tadi tak faham lagi cikgu. Ya, punya jawapannya di bawah. sebenarnya kalau orang yang hebat dia akan faham. Oh. Sebab pembayang ni adalah menggambarkan maksud. Hmm. walaupun dia gunakan kuih ni kuih ni ada sebab dia, bukan Aha. suka suka Kadang-kadang kecewa sikit lah tengok uh, pantun baru ni. Aha. Uh, kipas berpusing di atas siling. <laughs> dia kena unsur alam memang. Tak boleh pergi ke kedai membeli kuih. Aha. Kedai tutup. <laughs> itu bukan pan. <pantul>. Pergi <laughs> kedai membeli kuih, kedai pula tutup. Eh? Kan? iya, itu bukan pan. Pantul unsur alam. Okay. Ada sebab. Tadi kan pokok cepat buah cepedak di luar pagar. Yeah. So, ada sebab ni. Maksudnya buah tu sendiri ada ada sebab. Ada, ada nilai ni. Ada ha. benda ni yang cuba diceritakan. Okey. Okay. So, kita tengok sini maksud saja. Untuk untuk memahami kita tengok maksud. Kalau hebat mm -hmm. tengok bayang. Aha. Okey, a uh, Syafika dan Irina dan murid-murid satu uh, Malaysia kita tengok nilai penghuni mesra berjiran. Mm -hmm. So kita ambil perkataan kadang-kadang uh, cara dia lah kita pahamkan perkataan mesra. Ah. Hubungan kan? Ya. Itu hubungan kan? Siapa? Penghuni dengan berjiran dia. Okey. Okey kita kita uh, kaitkan dengan kehidupan kita. Okay. Senang je. Baik cikgu. Uh, kita boleh jawab soalan cikgu? Boleh. Okey, okay, jom. Okey, nyatakan uh, saya sedang menjawab sebenarnya ni. Okey. Oh, okay. Nyatakan pengajaran terdapat dalam petikan puisi di atas. Okey. Apa, apa, pengajaran tentang hidup berseru berjiran? Hmm, Syafika, yeah. silakan. Silakan Syafika. Apa yang boleh belajar dalam kehidupan hmm. berjiran? Saya betul, betul rasa lah. Sekarang kita ada berjiran ni, saling tolong menolong. Contoh macam kalau jiran tu nak pergi bercuti ke apa, kita tolong. macam tolong cakap tengokkan rumah. Hmm. tolong pokok ke, Hebat oh. anak murid saya ni Syahmi oh. Ali ni. Panjang jawapan ni. Rasa kan? Ya, tapi sebenarnya ah yang betul mm -hmm. cuma teknik dia. Teknik? Dia kena betulkan. Macam mana untuk, tu cikgu? Untuk pengajaran dia ada dua sama ada positif atau negatif. Mm -hmm. Kalau positif kita hendaklah dia cuba untuk menyampaikan. Mm -hmm. Jadi kalau dia kata betul tadi hendaklah tolong-menolong bertanggungjawab okey bertimbang rasa so kita hendaklah hidup dalam keadaan bertimbang rasa Aha. bersama jiran tetangga. Oh tu ayatnya cikgu. Ha yeah. ah, mulakan dengan kita hendaklah. Baiklah. Baik, okey yang kedua nilai ketua bertimbang rasa sebagai uh -huh. ketua jadi kita kena buat apa? Bertimbang rasa kepada anak buah kita. Uh -huh. Kita hendaklah bersikap prihatin kepada anak buah kita. Alright. Okey okay, cikgu seterusnya okay. Yang ketiga uh, nilai kampung tolong-menolong. Kita naklah saling tolong-menolong dalam uh -huh. masyarakat. Betul Jangan amalkan uh, pentingkan uh -huh. diri sendiri. Okey? Ya. Ini soalan yang pertama. Uh -huh. Boleh Syafiqah dan Irina? Boleh. Okey. Yang kedua, nyatakan dua nilai. Uh, jadi bila pelajar dah memahami teks, jadi dia dah tengok uh -huh. dia dah faham pengajaran, kehebatan dia ialah dia okay. perlu untuk melihat apa yang nilai murni yang cuba disampaikan. Okay. So daripada pengajaran tadi kita lihat ada perkataan mesra pun boleh juga. So, mesra ni perkara baik mm -hmm. Dalam masyarakat kita Nilai kemesraan sangat penting uh, So Perkataan mesra ni adalah jawapan Oh ha, Jadi ah. penulis dah sampaikan ke. Jadi nilai Betul. kemesraan pun boleh oh. Okay Tak ada masalah So nilai bertimbang rasa pun boleh Alright Dan akhir sekali lah nilai Tolong, Tolong menolong Oh macam tu cara iya. kita nak Sama sikit Sikit je okay. lagi Jadi kita ambil yang ni Sebagai con contoh sebab kita ambil daripada petikan puisi betul jadi kita tulis jawapan kita berdasarkan fakta dia dan kemudian ada con. contoh contoh je. menjawab okay. so alai. baik sebelum kita mengakhiri kelas kita cikgu sedikit kata-kata eh. uh, terakhir ataupun tips daripada cikgu kepada murid-murid kita Okey, baiklah uh, Pengalaman 18 tahun uh, Dalam uh, mata pelajaran 18 ini membantu, tahun? Ya. Saya wow. mengambil peperiksaan pun Sastra juga uh -huh. Bahawa murid-murid uh, uh, Perlu membaca yang pertama uh -huh. Tak boleh lari Jangan menghafal nota Jangan mengharap nota orang uh -huh. uh, Jangan bergantung kepada nota orang Membaca teks okay? Yang kedua Murid perlu memahami teks okay? Memahami teks Dalam kata-kata lain uh, Menganalisis teks Saya anggap Menganalisis macam kita cuba buat tadilah mereka perlu menganalisis teks memahami dan kemudian menghayati ada yang keempat jangan takut Murid kita ni dia takut nak melahirkan contohnya dia kata nak buat sajak dia takut tak jadi sajak okey ha sebenarnya sajak ni nak buat sama ada jadi tak jadi mm -hmm. bukan kita yang mm -hmm. tentukan mm -hmm. jadi masuk kita sampai ya yeah. ha jadi dan yang kelima juga perlu kreatiflah mhm mm ha, kreatif ni dalam menyampaikan idea tu kita kena banyak berlatihlah. lah. Yeah. Uh, kalau pesananlah Dato' uh, ...Datuk Dato' Isma Said ah uh, okey sasterawan negara dia pernah pesan dalam satu ceramah ni saya ikuti dia menulis sajak kadang-kadang oh, satu peristiwa yang diceritakan kadang-kadang sajaknya dibuang ha. oleh isterinya. Oh lomak dibaku sampahkan. Hmm. Tulis elok-elok. Okey. dibuang. Sayang juga ya. Bukan. Hmm. Sajak perlu dimurnikan. Jadi dia melatih oh. ...Datuk Ismat Said tu sendiri dia dia latih untuk menghasilkan kan terus melatih terus menulis ya, okay. dan akhirnya akan dapat kasih. kemudian uh, hmm. perlu usaha yang betul-betul usahalah kita belajar ni ilmu ni Hari ini kita belajar bukan uh -huh. esok kita pandai. Aha. Uh -huh. Jadi kita belajar murid-murid uh -huh. kena belajar bersungguh-sungguh dan berusaha untuk berjaya. Oh okey, terima kasih kepada cikgu Izam dan kepada murid-murid yang bersama dengan kita pada hari ini. Jom kita lambat sikit. Kita dah berada terima di kasih. akhir siaran dalam Road to Success SPM 2021. Kita uh, berundur diri dulu. Bye bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima, terima, terima kasih cikgu. Bye bye.